Assalamualaikum guys, selamat datang ke SRTV. Ini adalah video sebelum 90 minit sebelum bermulanya wisel uh, permulaan untuk perlawanan di antara Sabah FC dan juga Hugang United ni. Perlawanan pertama selepas berapa 20 lebih tahun last kali perlawanan uh, di peringkat ASEAN di Semelikas. Hari ini jam 8 malam ni kita semua bakal menyaksikan sejarah baru tercipta. Sekali lagi untuk Sabah FC di Stadium Likas ha, So itulah basically untuk apa yang cuba aku kongsikan untuk kamu di video ni Selain daripada tu aku juga akan membawa kamu melihat uh, Artikel-artikel tajuk-tajuk utama yang kita boleh cari di Google Kita tengok apa yang orang fokuskan perlawanan ni Macam mana um, serangan minda yang dilakukan oleh pihak lawan untuk perlawanan ni dan seterusnya Aku akan cuba buat prediction uh, starting 11 untuk perlawanan ni dan juga formation yang bakal dilakukan oleh OKS untuk perlawanan ni. Tapi bab formation tu macam uh, tidak benda yang kita boleh surprise sangat lah. Cuma aku akan share dengan kamu formation uh, lain jugalah aku rasa yang boleh digunakan untuk perlawanan ni. So, jom kita mulakan. Okay guys, ini dia uh, hasil carian di Google lah basically. So ini adalah aku lebih kepada anda uh, Hugang United punya search bukan anda Sabah FC. Aku mau tengok apa serangan minda yang dilakukan oleh mereka untuk Sabah FC sama ada mereka uh, memberikan uh, kata-kata pematah semangat atau kata-kata yang menunjukkan macam yang uh, Okay okey dia orang dia orang dah yakin ni kita boleh menang ni. So bilang orang uh, memberikan sahabat overconfident uh, Pasal overconfident kadang-kadang ni pun pandai Menikam belakang juga ni So kita tengok Uh, apa yang terjadi di sini so daripada news Straight times ini mengatakan hugang worry of grass of or, orinos so mengatakan uh, sama ada hugang ini sebenarnya risau sama FC ataupun sebenarnya risau dengan padang yang disediakan pasal kalau kita tengok uh, Kebanyakan komen yang di kita boleh nampak di sini ni okey contoh macam uh, ini okey padang rumput beri, beri, beri kelebihan kepada Sabah FC. Kalau kamu nampak lagi di bawah ni sorry anda dapat scroll habis. Tapi basically uh, macam lah masalah rumput di Stadium Likas, uh, hugang uji padang rumput sebenar Stadium Likas uh, bantu Sabah kalahkan hugang ni adalah statement yang dikeluarkan oleh Darren Lockery. So, kalau kita tengok artikel yang dikeluarkan, dia orang lebih kepada mengatakan yang padang Sabah ni tidak macam macam tidak sebagus atau mungkin tidak sama taraf dengan padang mereka. pasal Hugang United ini menggunakan fully artificial uh, grass untuk padang mereka, manakala stadium kita menggunakan maksudnya sintetik yang lah orang pakai, tapi kita menggunakan uh, rumput sebenar. Okey, bukan rumput tiruan. So di situ mungkin memberi disadvantage untuk mereka pada perlawanan ini kerana mereka lebih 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 kepada menggunakan dan cara permainan mereka lebih sesuai dengan menggunakan Artificial grass. Manakala tidak kepada um, rumput asli lah. So kalau kita tahu. Beza antara kedua ni adalah. Uh, perjalanan bola tu agak berbeza. Ha, itu yang pastinya untuk perbezaan. Bagi kedua-dua padang rumput ni. So itu yang mereka katakan. Untuk perlawanan ini dan kemungkinan besar akan memberi sedikit impak untuk Sabah FC di mana mereka merasakan ini adalah advantage untuk Sabah FC kerana mereka lebih biasa menggunakan padang rumput ni Tapi kena berhati-hati juga kerana ini mungkin adalah merupakan mainan minda atau serangan minda untuk Sabah FC yang menunjukkan uh, macam cakap tadi lah, membuatkan uh, pemain Sabah FC akan jadi overconfident. Uh, so harap benda tu tidak akan berlaku lah. So itu basically itu saja apa yang news yang aku boleh kongsikan so kita beralih pula kepada taktikal yang mungkin akan digunakan oleh Sabah FC pada perlawanan ni so ini adalah taktikal yang berdasarkan yang sering kali digunakan oleh OKS iaitu 3-4-3 kalau kita tengok uh, press conference yang dilakukan terhadap uh, OKS dan juga Darren Lock tapi dia lebih kepada OKS lah sebenarnya uh, ada satu interviewer menanyakan soalan mengenai taktik permainan yang akan digunakan oleh OKS. OKS berkata, "Wei, awal juga mu tanya pasal teknik ni, tapi daripada respon yang diberikan oleh OKS, lebih mengatakan kepada OKS akan maintainkan apa yang ada, sekiranya uh, ada perubahan dilakukan, kemungkinan besar akan dilakukan di atas padang sewaktu permainan dijalankan." Uh, itu yang OKS katakan kerana ia mengikut keperluan uh, semasa perlawanan. Ah uh, begitu, itu yang basically Oks katakan di sidang media tu lah. Tapi aku nak mo ketinggalan juga uh, ada statement yang dikeluarkan oleh pengendali pasukan hubungan ni di mana mereka mengatakan yang yes memang mereka ada follow um, apa yang telah Sabah FC kecapi cara permainan Sabah FC ni mereka akui Sabah FC mempunyai advantage yang cukup tinggi untuk perlawanan ni. Tapi mereka katakan juga mereka macam hin hin lah yang mereka memang follow. Uh, cara permainan Sabah FC kerana mereka ada mengatakan dengan adanya sosial media kerja mereka agak mudah. So maksudnya tidak perlu hantar scouting untuk tengok cara Sabah main, tengok saja apa yang ada di sosial media. So membuatkan kerja mereka untuk menganalisa cara permainan Sabah FC agak mudah. So lebih kurang gitulah. So guys, ini adalah um, Kesebelasan utama yang aku rasa akan diturunkan untuk perlawanan ni, of course, uh, okay sendiri ada mengatakan ada beberapa pemain yang masih lagi belum fit sepenuhnya. Dan sewaktu press conference itu dijalankan, beliau, beliau juga mengatakan beliau ada 24 hours untuk mengetahui status pemain tersebut. Tapi kalau aku sekiranya semua pemain fit, aku rasa ini adalah kesubahan utama yang bakal diturunkan oleh uh, OKS untuk perlawanan ini, di mana ini adalah kesubahan utama yang biasa juga kita nampak akan turun, apa turun pada perlawanan-perlawanan sebelum ini. So di mana? Uh, Dan lock off position Akan beraksi Di bahagian wing uh, Ini pun Beliau akui di sini Kerana beliau sendiri Katakan yang uh, Sewaktu bersama Harimau Melaya Beliau bertindak Sebagai strike Untuk Sabah FC Tapi Sewaktu bersama Sabah FC Beliau sendiri katakan Dia mempunyai role Yang berbeza Yang diperlukan oleh Sabah FC Which is untuk mengisi kekosongan di bahagian wing Yang sekarang ni uh, Sepatutnya Milik Jilton lah Sebenarnya Tapi oleh kerana Tidak ada Jilton Bahagian ni sebenarnya Sering bertukar ganti untuk siapa yang berada di posisi tersebut. So antara pemain-pemain uh, lain yang boleh dimasukkan dalam perlawanan ni, aku rasa tidak banyak yang boleh kita tengok di sini kerana aku pasti Stu tetap akan diturunkan untuk perlawanan ni dan sekiranya sekali lagi Pak tidak diturunkan pada perlawanan menentang Hugang ni, kita telah melihat sewaktu perlawanan menentang uh, Perak tempo hari, tidak adanya seorang pemain yang mempunyai defensive mind, membuatkan kerja-kerja uh, bertahan agak susah. Kerana kita tahu perlawanan tu kita leading sebanyak dua kali tapi tidak dalam masa lepas tu kita dikejar pula oleh pasukan lawan. So, uh, menempatkan pak di kedudukan ni amat penting sekali. So, that's why aku rasa kenapa Telmo tidak sesuai untuk di turunkan untuk perlawanan ni sekiranya dia diturunkan bagi aku sekali lagi Pak perlu berada dan Stu perlu digantikan oleh Telmo uh, itu pendapat aku lah tapi ini aku rasa tidak akan terjadilah aku rasa ini adalah uh, pengemudi midfield kita dan of course Uh, aku masih okey aku keluarkan dia aku masih mengharapkan Jilton untuk berada di bahagian ni tapi again aku tidak rasa itu akan terjadi uh, sekali lagi antara individu-individu yang aku rasa untuk boleh berada di bahagian ni adalah Kumaran, Farhan dan juga Jaffri Firdaus. Penggunaan ketiga pemain ni sebenarnya tidak konsisten kerana again kita lebih Uh, melihat Darren Lock akan berada di posisi tersebut Jadi so, sekiranya uh, percubaan untuk mengubah posisi bagi perlawanan ini, ini adalah benda yang logik untuk aku rasa um, Sabah FC lakukan sekali lagi. Dan Rizal akan berada beginilah. Okey, lebih kurang beginilah yang akan jadi. Uh, aku mengharapkan uh, ini akan digunakan juga oleh OKS sekiranya perlu dalam perlawanan itu nanti. Dan bahagian ni uh, boleh diisi oleh individu seperti uh, aku masuk lupa, Sifu, Kumaran, Farhan ataupun Jafricu. Uh, lebih kurang begitulah yang ingin aku cuba saksikan untuk uh, perlawanan ni. So, okay guys. Itulah dia uh, sedikit perkongsian mengenai news uh, yang ada di sekarang ni sebelum bermulanya 90 minit perlawanan ni. Dan seterusnya of course prediction untuk uh, match ni lah aku rasa siapa yang akan turun dan keberangkalian penggunaan formation yang akan dilakukan oleh Okey, tapi bagi aku memang 3-4-3 jugalah sampai habis perlawanan ni seperti mana yang kita tahu. So, sila letakkan pendapat kamu pula guys di ruang komentar di bawah. Aku juga ingin pendapat aku juga ingin mendengar pendapat kamu especially untuk bahagian formation lah. Itu yang aku mahu tahu apa pendapat kamu. Sehingga kita berjumpa lagi di video seterusnya guys. Assalamualaikum.